Okay so hi, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Okay so ni kali ni suara dah boleh dengar dengan clear eh Okay so terima kasih pada semua yang join untuk kelas live petang ni Walaupun kita bercuti tengah hari Christmas hari ni Tapi cikgu rasa semua yang join ni semua masih bersemangat eh Kita akan bersama lebih kurang daripada pukul 4.30 sampai pukul 5.30 Okay so andai kata kalau awak ada apa-apa persoalan Boleh terus type sahaja dekat ruangan komen So insyaAllah cikgu akan bacakan yang mana yang sempat Ataupun kalau ada apa-apa persoalan boleh terus type sahaja Awak nak bagi respon apa-apa pun boleh type sahaja dekat ruangan komen Okay so cikgu rasa yang ada dekat sini semua dah tahu Apa yang kita nak bincangkan untuk petang ni Bersama dengan cikgu kita nak tengok berkaitan dengan subjek biologi Untuk form 4 cikgu tak pasti dekat dalam ni ada form 5 ataupun tak Kalau ada form 5 pun awak boleh komen sebabnya apa yang akan kita bincangkan ni dia ada juga dekat silibus bio KSSM dan juga pada bio KBSM. Masa jangan risau. In case ada form 4 yang join untuk kelas petang ni, kita boleh sama-sama belajar. Bukan sekadar form 4 je tapi form 5 pun boleh bersama-sama. So, form 5 yang ada ni macam mana dengan awak punya exam akhir tahun sebelum ni? So far untuk bio awak join untuk kelas Sains Tulen untuk tahun ni. So far okey ke tak okey? Boleh rasa berminat ke tak dengan bio? Senang faham ataupun tak? Sebab so, cikgu rasa biasanya kalau untuk student-student sebelum ni bila kata pasal bio je, oh cikgu bio banyaknya nak kena ingat, nak kena baca, nak kena hafal lah. Sebenarnya dia bukan sekadar hafal ataupun baca. Paling penting kena yang pertama ialah awak kena Faham berkaitan dengan proses yang ada dalam biologi, awak boleh minat. So, bila dapat soalan, of course awak boleh tahu berkaitan dengan apa sebenarnya soalan-soalan minta. Okay, so kita boleh tengok kepada topik perbincangan yang kita nak tengok hari ni. Kita nak bincangkan berkaitan dengan kertas dua. So, saya rasa mungkin ada antara awak yang dah tahu dah berkaitan dengan format untuk SPM tahun depan ataupun ada juga yang masih lagi belum tahu tapi yang tu jangan risau. Macam mana pun format dia, sebenarnya dia lebih kurang sahaja patternnya. Cumanya untuk awak KSSM, mungkin syllabus lebih banyak sikit tapi daripada segi cara menjawab, tak ada banyak perbezaan pun. Okay, so kalau tengok pada kita punya soalan uh, yang ada berkaitan dengan kertas 2 yang kita nak bincangkan hari ini berkaitan dengan bahagian A dan juga pada bahagian B. Untuk bahagian A yang kita tengok dia lebih kepada soalan struktur. Dia akan bagi gambar rajah. Memang kita akan jumpa banyak sangat gambar rajah dalam soalan bio ni. Dan juga awak kena jawab biasanya hin jawapan ada sahaja dalam soalan gambar rajah yang diberi. Untuk bahagian B pula biasanya kita akan tengok dia berkaitan dengan soalan esay. Dia bagi sedikit rangsangan dan awak kena huraikan apa yang soalan minta. Okey, so kalau tengok pada soalan yang diberi, kita baca dulu soalan. First, awak dapat soalan, memang kena tengok dulu apa sebenarnya yang soalan minta. Okey, so dalam soalan, dia tunjukkan dekat sini. Okey, sebelum tu, uh, kalau ada yang belajar dalam bahasa Inggeris, boleh je respon dekat ruangan komen. Eh? So, kalau ada yang bahasa Inggeris, cikgu akan cuba buat untuk dui bahasa lah. Okey, rajah 1.1 dan 1.2 menunjukkan pergerakan bahan merentas membran plasma. Okey, so bila kita tengok ada sahaja perkataan pergerakan bahan merentas membran plasma. Okey, ini sebenarnya merujuk kepada bab 3. Kita memang ada bab khas yang berkaitan dengan pergerakan bahan merentas membran plasma. Antara kata kunci, benda yang paling penting sekali untuk awak tengok berkaitan dengan bab pergerakan bahan merentas membran plasma ni ialah dia punya struktur yang ada pada membran plasma. Kita panggil dia sebagai model bendalih mozek. Yang awak nampak keseluruhan yang ada pada gambar 1.1 dan juga pada 1.2 ni, ni merujuk kepada model bendalih mozek. Okey, kenapa namanya ialah model bendali mozak? First kali disebabkan ialah susunan. Dia punya pattern susunan tu, arrangement komponen uh, yang berada dalam plasma membran ni, dia menunjukkan seolah-olahnya dia ialah berbentuk mozak. Dan kenapa dia pula dipanggil sebagai bendali? Okey, bendali ni merujuk kepada pergerakan dia yang agak dinamik. Dinamik ni maksudnya dia boleh bergerak. Okey, so kita ada dua rajah. Kalau kita perhatikan kedua-dua rajah 1.1 dan 1.2, dia ada beberapa perbezaan. Okey, so kita tengok kejap kepada soalan. Okey, kali ni soalan yang pertama sangat simple. Ada tu dekat situ, aktif transport. Okey, kita tengok dulu soalannya. Dia minta namakan, name the part label P and Q. Dia minta awak namakan apa bahan, apa dia komponen untuk P dan juga komponen untuk Q. Okey, sekarang kita tengok first yang P. P ni dia merujuk kepada kedua-dua yang ada. Okey, cuba yang mana yang ada? Boleh try jawab dekat ruangan komen. Ah, cikgu tengok dah ada yang jawab. P phospholipid bilayer. Yang lain pun boleh sahaja tuliskan jawapan yang awak rasa betul pada ruangan komen yang ada. So cikgu boleh tengok sama ada awak tahu ataupun tak. Okey, dan juga untuk Q. Q ni apa agak-agaknya? Untuk P tadi dah ada yang komen iaitu a uh, dua lapisan fosfolipid, fosfolipid bilayer. Okey, Q ada channel protein. Okey. Selain daripada tu, ada tak lagi jawapan lain? Okey, bagus. Yang mana yang ada komen ni cikgu sangat suka eh respon yang ada menunjukkan awak fokus apa yang kita belajar. Okey, ada yang protein liang, channel protein. Okey, first kali kita tengok kepada P. P ni dia merujuk kepada kata kunci ni ialah fosfolipid. Kenapa fosfolipid? Sebab dia ada kepala dan juga ekor. Bahagian bulat-bulat ni merujuk kepada kepala. Kepala ni ialah kepala hidrofilik. Untuk bahagian ekor dekat dalam pula, yang ni kita panggil dia ialah ekohidrofobik. Kenapa hidrofobik? Hidrofobik ni sebab dia takut dengan air. Hidrofilik tak takut dengan air. So, bahagian yang ada dekat dalam ni merujuk kepada semuanya sebenarnya ialah lipid. Ha, sebab itulah bahagian yang adanya hidrofobik berada pada ruangan yang uh, bahagian dalam yang ada lipid. Okay, so untuk P, cikgu tengok jawapan yang ada semua betul. Merujuk kepada... Fosfolipid by layer. Dui lapisan fosfolipid. In case, kalaulah awak tulis uh, fosfolipid sahaja, ia salah eh. Sebab apa salah? Sebab anak panah yang ada ni merujuk kepada dua-dua. Ada dua layer, dua lapisan untuk fosfolipid. Okey, so yang mana jawab? Dui lapisan fosfolipid, fosfolipid by layer, betul. Okey, untuk Q pula. Q ni ramai sebenarnya yang agak confused. Kita ada dua jenis protein. Satu ialah protein pembawa, carrier protein dan yang kedua ialah kita ada protein liang iaitu channel protein. Macam mana nak membezakan antara dua protein ni? Sebenarnya cari dia mudah saja. Okey, kalau awak tengok Biasanya kalau protein liang, dia cuma ada satu laluan sahaja. Okey, so inilah channel protein. Protein liang. Tapi kalau dekat protein pembawa, protein pembawa biasanya dia macam ada pintu. Ada pintu pada ruangan dia punya protein. So lah antara perbezaan yang paling ketara. So kalau kita tengok pada rajah. Okey atas ni ialah rajah 1.1 Bawah ni ialah rajah 1.2 So dia minta Q Q ni sebenarnya merujuk kepada Protein pembawa Carrier protein lah Bukannya channel protein Kenapa atas faktor yang cikgu bagi tahu tadi Kalau tengok bahagian Okey yang cikgu lukis ni A ni ialah Protein liang Yang mana hanya menunjukkan ada satu sahaja Laluan dekat tengah-tengah ni yang bawah B ni pula merujuk kepada carrier protein ataupun protein pembawa sebab apa? Sebab dia ada pintu. Cara nak mudah untuk awak ingat. Kenapa dia pintu? Sebab dia ialah spesifik. Dia hanya membenarkan bahan-bahan tertentu sahaja yang boleh lalu pada dia punya protein. Okey. So setakat ni boleh tak membezakan antara dua jenis protein? Protein liang dengan protein pembawa. Kalau okey boleh tulis kat ruangan komen. Kalau masih lagi confused nak membezakan antara dua protein tu, apun boleh saja type dekat ruangan komen. Nanti cikgu akan respon. Okey, so tadi untuk jawapan P dan Q, P ialah dua lapisan fosfolipid, Q ialah protein pembawa ataupun carrier protein. Okey, next soalan. Dia minta pula namakan cara pergerakan. Okey, dekat sini dah ada kata kunci cara pergerakan untuk dua bahan. Satu bahan A dan satu lagi ialah bahan B. Kita tengok balik kepada atas. Okey, untuk bahagian A yang atas sekali ni. Okey, cara pergerakan bahan kalau kita revise balik dia ada dua. Satu kita ada pasif, satu lagi kita ada pergerakan aktif. Okey, pasif transport and aktif transport. Untuk pasif transport, pengangkutan aktif dia ada tiga. Tiga tu merujuk kepada apa? Pertama ialah resapan ringkas, kedua ialah resapan berbantu dan yang ketiga kita ada osmosis. Macam mana nak membezakan ketiga-tiga ni? Kalau resapan ringkas, simple sahaja. Dia boleh direct daripada atas masuk ikut dua lapisan fosfolipid. Yang tu ialah resapan ringkas. Kalau resapan berbantu Facilitated uh, diffusion yang mana dia memerlukan bantuan daripada protein. Tak kisahlah sama ada carrier protein, protein pembawa ataupun channel protein, protein liang. Yang penting ada benda yang membantu. Untuk osmosis pula, osmosis dia tak ada beza sangat dengan uh, resapan ringkas. Cuma bahan yang diangkut tu yang agak berbeza iaitu air. Itulah untuk bahan yang pertama ni so kita tengok. Untuk bahan B, bahan yang kedua, masih lagi kita bergantung kepada tiga tu tadi. Sudah satu lagi cikgu terangkan berkaitan dengan pengangkutan aktif. Aktif transport. Aktif transport, dia punya perbezaan yang ketara ialah dia mesti ada ATP. Kalau tak ada ATP, maksudnya dia pasif. Kalau ada ATP, dia ialah aktif. So kita tengok kepada bahan A. Okey, bahan A yang pertama dia menggunakan protein. So kalau menggunakan protein boleh jadi dia ialah pro, uh, sorry pengangkutan yang pertama passive transport ataupun aktif transport. Tapi kalau aktif dia ada tak ATP pada bahan A? Tak ada. Berbanding dengan kalau bahan B dia menggunakan protein juga tapi dia ada ATP dekat bawah. So bila kita kata pasal ATP, ATP ni mesti merujuk kepada aktif transport pengangkutan aktif. Untuk yang atas, bahagian A, dia ialah resapan berbantu. So, yang mana? Okey, kita dah ada jawapan. A, ada je facilitated diffusion. Betul. Ataupun resapan berbantu. Dan B ialah pengangkutan aktif. So, betul lah jawapan tu A dan juga B. So, harapan ni awak semua boleh clearkan balik untuk membezakan antara dua ni. Iaitu berkaitan dengan pengangkutan pasif dan juga pengangkutan aktif. Sangat simple. Awak tengok je gambar raja dah boleh tahu dah apa dia. Sebab tu penting sangat kena kenal gambar raja. Gambar raja ni ialah hin yang paling terbesar dalam bayu. Kalau tak ada gambar raja susah kita nak tengok balik. Tapi kalau ada gambar raja kita boleh tengok, kita boleh um, membezakan dan boleh jawab soalan yang ada. Okey. Okay, next kita tengok pula kepada soalan yang seterusnya. Okay, ni dia dah merujukkan kepada soalan aplikasi. Soalan yang agak kebat sedikit. Okay, tapi sebenarnya untuk awak punya syllabus, jangan risau. Kita memang tiap-tiap tahun soalan akan jadi makin kebat. Tapi untuk bio, dia special case sikit. Kenapa? Sebab kebat dia sebenarnya boleh jadi... Markah dia sikit. Kebat tak semestinya kena 4-5 markah. 2 markah, 1 markah pun boleh jadi soalan kebat. Kebat ni biasanya kalau kita tengok dia lebih kepada soalan aplikasi. Kalau kita tengok lagi dia macam soalan yang kita tak pernah jumpa pun dekat dalam buku teks. Tapi daripada segi konsep sebenarnya sama sahaja dengan apa yang kita belajar. Okey, ditunjukkan kat sini kaedah untuk buat jeruk jambu. Awak dengar je perkataan jeruk, apa yang awak terfikir? Macam mana dengan rasa jeruk manis ke, ke sama macam rasa buah biasa. Biasanya rasa dia mesti macam agak masam, agak masin sedikit, agak manis sedikit. so ada perbezaan. Kalau yang diberikan dalam gambar rajah, dia tunjukkan ada hirisan jambu. Hirisan jambu ni dimasukkan dekat dalam larutan garam pekat. Awak dengar saja perkataan garam pekat, gula pekat, cuka dia mesti merujuk kepada jenis larutan. So yang mana dekat sini yang masih ingat, cuba awak try type. Kita ada berapa jenis larutan yang awak kena tahu. Ada berapa solution. Kita okay, tengok kan eh, balik. Okay, kita sebenarnya ada tiga. Apa dia tiga larutan yang ada? Kita ada larutan hypertonik. Ia dah ada jawab, uh, Mazlina dah bagi tahu. Lagi kita ada larutan apa? ada isotonik dan juga hypotonik. Okey, yang betul dah ada dah tiga-tiga jawapan tu dibagi dekat ruangan komen. Apa yang dimaksudkan dengan hypotonik? Hypotonik ni kalau air sedikit, zat terlarut banyak. Itulah ialah hypotonik. Kalau hypotonik, air yang lebih banyak. Kalau isotonik, zat terlarut dengan air kadar dia sama banyak. So berdasarkan soalan, dia berkata dekat sini garam pekat. Bila garam pekat, mesti yang banyaknya ialah zat terlarut, garam. So apa jenis larutan yang dimasukkan lisan jambu ni ialah hypertonik. Sebab apa hypertonik? Sebab lagi banyak garam, lagi banyak zat terlarut. Okey, so bila kita dah kenal pasti apa sebenarnya uh, situasi yang ditunjukkan dalam soalan, kita nak tengok soalan yang pertama. Apa yang dia minta? Dia minta lukiskan satu rajah berlabel. Ha, berlabel ni sangat penting. Keadaan satu sel. Dia minta keadaan sel. Bukan keadaan jambu sahaja. Dia nak keadaan sel yang ada pada jambu tu selepas tiga jam. Okey, so kalau awak tengok dekat sini, markahnya ada dua markah. Macam mana nak dapatkan dua markah? Yang pertama, awak kena lukis. Lukisan betul, satu markah. Uh, yang kedua, kalau awak labelkan, dapat lagi satu markah yang lain. Okey, so dekat sini, agak-agaknya awak rasa apa, macam mana dia punya gambar untuk sel jambu. Bila kita kata pasal sel, sel mestilah kena ada Uh, dinding sel, kena ada plasma membran, kena ada nukleus, kena ada vakul, kena ada sitoplasma. So, memandangkan sel jambu. Ha, jambu ni apa dia? Sel haiwan ke sel tumbuhan? So, kita tahulah kan kalau secara logik ni bila kita kata pasal buah, jambu mesti tumbuhan. So, bila kata pasal tumbuhan, okey, tumbuhan dia mesti ada dinding sel. Okey sebenarnya untuk uh, sel bagi tumbuhan dia tidak semestinya awak kena lukis tu kena bentuk dia empat segi macam cikgu lukis ni tak semestinya. Boleh je kalau nak lukis bulat tak menjadi masalah. Yang penting kalau kita kata pasal sel tumbuhan dia kena ada dua layer. Layer yang pertama ni yang paling luar ni menunjuk kepada dinding sel. Layer yang dekat dalam ni merujuk kepada plasma membran. Tak kisah eh awak nak buat bentuk apa-apa pun. Janji kalau sel tumbuhan kena ada dua layer. Okey. Ini baru kita lukis dia punya luaran. Macam mana pula dengan dalam. Apa yang berlaku pada dalam pada sitoplasma dan juga pada vakul yang ada pada sel jambu yang dimasukkan dalam larutan hipertonik? So nak mudahnya ialah kita tahu. Bila kita kata pasal hypertonic, hypertonic ni maksudnya dia kurang air, banyak zat terlarut. So apa yang berlaku pada dia punya sel? Okey, perbezaan ketarut ialah pada sitoplasma. Sitoplasma yang ada pada sel akan jauh daripada dinding sel. So yang cikgu lukis yang macam bentuk bintang ni, ni ialah sitoplasma. Eh. Okey, so dalam sel mesti ada nukleus. Nukleus mesti awak labelkan. Atau awak lukis dengan bentuk bulat dan berwarna hitam. Satu lagi kita ada vakul. Kalau vakul ni awak boleh tulis dia. Sorry awak boleh lukis dia. Sama ada bentuk dia bentuk bulat ke bentuk empat segi ke tak kisah. Tapi kosongkan dia kat bahagian dalam. Itu yang membezakan antara... Uh, nukleus dan juga vakul. Okey, so bila lukisan awak betul macam ni, lukisan betul baru dapat satu markah. Awak labelkan baru dapat markah yang lain. So kena labelkan lah yang ada sitoplasma labelkan, vakul dekat dalam pun labelkan, nukleus pun labelkan. Barulah boleh dapat dua markah untuk soalan lukisan. Apa-apa pun kalau jumpa soalan lukisan, tolong labelkan. Walaupun kadang-kadang dia tak tulis pun rajah berlabel. Lah. Tapi itu sangat penting daripada segi tips cara awak menjawab. Okey, soalan yang kedua. Dia minta awak terangkan bagaimana keadaan ini boleh berlaku. So, tadi cikgu tengok dekat dalam ruangan komen, dah ada ramai dah yang tulis uh, larutan hipertonik. So, basicnya awak dah faham dia merujuk kepada larutan hipertonik. Tapi nak terangkan tu macam mana? tu yang kita nak tengok. Okay, first awak nak jawab. Tengok dulu markah. Markah dia minta tiga markah. So, bila kata-kata pasal tiga markah. At least awak kena ada tiga point untuk awak terangkan berkaitan dengan uh, soalan yang diberi. So, uh, dalam kita sama-sama buat ni. Cuba awak try juga type jawapan awak. Apa yang awak rasa agak-agaknya lah berkaitan dengan penerangan. Macam mana nak terangkan keadaan yang ada ni? Cikgu bagi tips, apa yang awak nak uh, buat untuk dapatkan tiga markah? Yang pertama, awak boleh tulis daripada segi larutan. Apa dia punya nama? Allah. Sekejap. Apa nama dia punya larutan? Larutan yang ada. Okey. Yang kedua, selain larutan, awak boleh type juga ialah daripada segi pergerakan. Pergerakan apa? Pergerakan air. Okey. Yang ketiga, macam mana dapatkan markah? Yang ketiga, awak kena tahu dia punya keadaan. So keadaan ni yang mana yang awak tahu kita ada krenasi, kita ada hemolisis, kita ada plasmolisis flasid itu ialah keadaan. So, berdasarkan tips yang cikgu bagi ni, ha, cuba awak try tuliskan. Apa agak-agaknya jawapan yang bersesuaian untuk soalan kedua berkaitan dengan keadaan. Okey, daripada Mazlina. Okay, cikgu bacakan jawapan Mazlina. When a guava cells are placed in hypertonic solution, water will diffuse out of the vacuoles by osmosis. Okey, yang jawapan ni sangat bagus. Sebab apa? Okey, cikgu boleh komen dalam soalan, sorry, dalam jawapan yang dibagi oleh Mazlina. First, ada diberitahu pasal nama larutan, nama solution iaitu hypertonic solution. Ada saja hypertonic solution, boleh dapat satu markah eh, untuk nama larutan, nama solution. Yang kedua, pergerakan air. Pergerakan air, Mazlina buat dekat situ water will diffuse out of the vacuole. Okey, setelah pergerakan air yang ada, air akan bergerak keluar, meresap keluar daripada sel ataupun daripada vakul. Okey, yang ketiga by osmosis. Ha, osmosis tu pun boleh juga dapat markah yang ketiga ataupun merujuk kepada dia punya keadaan. Ataupun kalau nak tambah sikit, dia punya keadaan kat sini, keadaannya ialah plasmo lysis ha, pun boleh. So, ada banyaklah. Yes, the guava cell is plasmolysis. So, itu menerangkan dia punya keadaan. So, dia punya kata kunci, kalau sel dimasukkan dalam hypertonic, dia jadi plasmolysis. Kenapa plasmolysis? Kenapa dia mengecut? Sebab air keluar. Kalau dimasukkan dalam larutan hypotonic, hypotonic banyak air, banyak air masuk, dia akan kembang. Kembang tu lama-lama dia akan jadi kalau untuk tumbuhan, dia akan jadi segah. Kalau ataupun tejit. Kalau untuk haiwan, dia akan jadi hemolisis. Nanti ha, dia punya nama keadaan. So, kalau awak dengar uh, hyper-hypo-iso, itu merujuk kepada jenis solution, jenis larutan. Kalau krenasi, hemolisis, plasmolisis, flacid itu merujuk kepada keadaan. Okey ada diplasmolisis. Ha, diplasmolisis ni ialah keadaan yang mana kalau dia plasmolisis, dia dah plasmolise. Lepas tu kita masukkan pula dia dalam larutan hypotonic. Ha, itu tadi plasmolisis. Okey so far jelas ke tak jelas untuk soalan ni? Kalau ada yang tak jelas boleh type je eh, dekat ruang komen. Nanti cikgu akan bacakan. Je, jangan risau. Kalau ada jawapan apa-apa pun tulis saja di ruangan komen. So kita boleh buat ni sebenarnya bersama-sama. Okey bagus jelas eh. Okey, so awak dapat saja soalan berkaitan dengan keadaan, inilah dia punya cara nak menjawab. Jenis larutan, pergerakan air, sama ada air masuk ataupun air keluar dan juga keadaan. Sama ada dia krenasi, hemolisis, plasid ataupun diplasmolisis. Itu awak kena terangkan. Okey, yang seterusnya kita nak tengok ialah soalan nombor dua. Okey, ni merujuk kepada bab nutrisi. Bab nutrisi ni ada yang dah pernah belajar waktu form uh, form 2 form 3 dulu kan. Sebenarnya untuk form 4 ni dia hanya terangkan secara detail saja benda yang awak dah tahu. Okey, so kita tengok apa yang soalan minta. Dia bagi rajah 2.1 menunjukkan satu keratan memanjang, keratan rentas. Long itu ni dia uh, section of a villus. Apa dia villus? Villus ni ialah satu komponen yang berada pada kita punya usus kecil. Macam ni lah rupa dia eh. Dia macam, ni kita punya usus kecil. Dia akan ada tepi-tepi ni. Ni yang kita panggil dia sebagai villus. Ha, kalau kita zoomkan, ini dah rupa dia pada rajah 2.1. Okey, dekat sini kalau tengok ada macam-macam benda dekat dalam rajah 2.1 ni. Apa dia agak-agaknya eh. Tu yang awak kena kenal pasti. Okey, sekarang ni tengok pula kepada soalan. Dia minta, tandakan dengan huruf x. Nah, biasa kalau kita tandakan mesti satu markah saja. Di mana penyerapan absorption, lipid absorption of lipid berlaku? Okey, so kita tengok dekat sini, dia hanya nak fokuskan berkaitan dengan lipid sahaja. So, sebelum kita nak tahu apa dia x ni, kita kena tahu dululah gambar ni. Okay, first, kalau awak nampak gambar macam ni, bahagian yang paling luar sekali ni, awak nampak macam ada banyak segmen, ini ialah sel epithelium. Bila dengar pasal sel epithelium je, maksudnya mesti sel yang ada pada luaran dan dia bertindak untuk melindungi. Bahagian dalam ni pula, okay, yang ni pula merujuk kepada kapilari darah. Kapilari darah yang mana macam-macam benda diangkut dalam darah dan yang paling dalam ni, yang awak nampak ada macam satu salur kat dalam. Yang ni kita panggil dia sebagai laktil. Okey, so antara tiga-tiga ni, agak-agaknya yang mana satu yang awak nak tandakan dengan huruf X. Pada kapilari darah ke, pada sel epitelium ataupun pada laktil. Okey, bagus. Ada jawapan daripada Nafisa, Kristal, Aina, Raudah, Mazrina. Jawapan tu semua betul iaitu pada laktil. Nah, so hanya tandikan sahaja pada X ni di laktil. Dapat dah satu markah dengan senang. Okey, next. Kita tengok lagi apa yang soalan minta. Kita okay, kalau nak minta terangkan. Kalau kata terangkan mesti markah lebih daripada satu. Mungkin boleh jadi dua, boleh jadi tiga. Tapi jarang-jaranglah untuk empat markah pada bahagian B. Dia tanya macam mana penyerapan tersebut berlaku. Absorption of lipid ochre. Macam mana agak-agaknya. Dia nak hanya dua markah saja, So tak perlu nak terangkan panjang lebar. Apa yang awak nak kena terangkan untuk yang kedua penyerapan lipid ni. Ha, simple sahaja. Yang pertama awak kena bagi tahu. Bila kita kata pasal lipid. Okey, lipid ni ialah asid lemak ataupun gliserol So, asid lemak dan juga gliserol ni dia akan diffuse ke mana? Dia akan meresap ke mana? So, tengok balik pada gambar. So, bila dah berlakunya proses uh, pencernaan, tadi lemak, asid lemak, gliserol dia akan masuk ke dalam sel epithelium dulu. So, kalau awak cerita pasal gliserol dan asid lemak meresap masuk, diffuse in into uh, epithelium, sel. Dah boleh dapat dah satu markah. Satu markah untuk awak bagi tahu dia meresap masuk ke dalam sel epithelium. Markah yang kedua pula awak nak bagi tahu macam mana? Awak bagi tahu sahaja nanti dia akan masuk pula ke dalam lactil and diffuse in into lactil. Dapat dah markah yang kedua dengan senang. Senang sangat. Awak tahu dia punya nama, awak tahu dia nak bergerak ke mana dapat dah dua markah. Tapi sebenarnya kalau dalam skema dia ada banyak choice. Dia mungkin dalam choice skema tu dia akan bagi, Okey, gliserol dan juga asid lemak meresap masuk ke dalam sel epitelium. Kemudian meresap ke dalam laktil. Atau boleh bagi tahu juga yang mana nanti laktil akan bergabung dan bergerak pergi ke salur limfa. Itu pun boleh. Cuma ni sekarang memandangkan soalan cuma nak dua markah sahaja memadai awak bagi tahu pasal dua benda sahaja. Dalam soalan struktur, walaupun awak rasa oh senang soalan ni, boleh tulis banyak-banyak. Tak perlu. Jawab hanya sekadar apa yang awak paling yakin dan juga menepati markah. Sebab apa? Sebab contoh lain, kalau markah dia minta dua, tapi awak bagi sampai empat jawapan. Pemeriksa dia tak akan pandang dah pada jawapan yang bawah-bawah. Dia akan ambil dua yang atas sahaja. So paling penting untuk awak make sure jawapan yang paling awak yakin dan pasti letakkan pada bahagian atas. Tak perlu buang masa untuk tulis panjang-panjang bagi markah yang sedikit. Okay seterusnya. So dah habis dah untuk uh, soalan bahagian A. Okay ada jawapan daripada Syekai E. Okay, when fatty acid and glycerol are absorbed from epithelial cell to lacteal through simple diffusion. Yes, betul. Uh, dua markah. Sebenarnya kat dalam poin ni dah ada lebih daripada tiga poin. Tapi boleh dapat full mark dua markah. Okay, bagus untuk jawapan tu. Okay, yang saya cikgu suka bila awak faham, bila awak tahu macam mana cara untuk awak jawab. Bukan sekadar awak tahu hafal sahaja. Yang paling penting tahu hafal dan boleh keluarkan dia dalam bentuk jawapan. Okay, next kita nak tengok ialah berkaitan dengan uh, soalan bahagian B. Soalan AC. Okay, first sekali untuk soalan AC. Macam mana cara awak nak menjawab soalan AC? Kalau tadi struktur dia agak simple. Awak hanya terus sahaja statekan dia punya jawapan. Tapi untuk bahagian B, bahagian B pun sebenarnya terus jawab buat jawapan. Cumanya paling elok kalau buat first ialah dalam bentuk ayat dalam bentuk macam esei. Tapi esei ni tak perlu nak berbunga-bunga eh. Tak perlu nak jadi macam uh, kalau buat esei bahasa Inggeris, ada perkataan besides that ke furthermore ke tak payah. Tak perlu ada bunga-bunga dekat depan. Atau kalau awak dalam BM, tak perlu nak buat di samping itu ke nak buat apa lagi. Tambahan lagi ke tak perlu. Hanya ayat lengkap sahaja. So ada dua choice lah. Pertama awak boleh buat dia dalam bentuk esei tapi dia ada punya jawapannya secara direct yang kedua awak nak buat kalau awak nak buat point make sure point awak tu ialah ayat yang lengkap ayat lengkap jangan ayat yang pendek-pendek kalau ayat pendek-pendek itu daripada segi cara menjawab pemeriksa mungkin boleh jadi tak terima so jangan risikokan untuk jawapan awak tak diterima buat sama dalam bentuk esei Ataupun buat dalam bentuk point tapi ayatnya lengkap. Okey, first. Soalan nombor tiga ni. Awak tengok ikan je, awak dah boleh agak dah agak agaknya Soalan ni dalam bab mana? Kalau kata pasal ikan, ada dua lah. Sama ada, boleh jadi dia berkaitan dengan pergerakan ataupun boleh jadi berkaitan dengan respirasi. Antara dua. So, dekat sini dia dah bagi, dah dia punya hint iaitu nak tahu pasal sistem respirasi pada ikan. Okey, bila kita kata pasal sistem respirasi, dia ada dua. Yang pertama ialah daripada segi apa dia punya struktur respirasi. Yang kedua permukaan respirasi. Apa beza dua-dua ni? Satu surface, satu lagi ialah structure. Okey, kalau struktur, struktur ni dia merujuk kepada organ kalau permukaan, dia lebih detail. Dia merujuk kepada apa bahagian yang membolehkan adanya pertukaran gas. Okey, saya cuba awak type dekat ruangan komen yang ada dekat ruangan chat. Okey, apa dia punya struktur respirasi yang ada pada ikan dan apa permukaan respirasi yang ada pada ikan. Nah, kalau masih ingat, kalau masih ingat boleh tulis je dekat bawah. Eh. Okay, tapi tak apa, kalau tak ingat pun nanti cikgu boleh tunjukkan. Okey, so ni Cikgu nak lukis ni ialah dia punya struktur respirasi Okey Okey Okey, dah ada dah yang bagi Mazlia dengan Nafisa ada gills and filament Okey, so kita tengok First sekali Okey, yang cikgu bulatkan dekat sini Gills ni, insang ni, insang merujuk kepada struktur respirasi dalam insang ada banyak lagi komponen. Kita ada okay, yang cikgu lukis ni yang pertama, cikgu anak panahkan ni ialah lengkung insang. Yang cikgu tanda kedua ni ialah filamin. Dan kalau awak nampak yang macam ada segmen-segmen ni ni ialah lamela. So dalam insang ada tiga benda. Kita ada lengkung insang, kita ada filamin, kita ada lamela. Insang tu gills semerujuk kepada dia punya structure dia punya surface untuk respirasi tu ialah filamin ataupun lamela. Okey, dah ada hadir dah yang bagi jawapan. Okey, so kita tengok apa soalan minta. Soalan nak terangkan bagaimana insang diadaptasikan. Adapted. Adaptasi ni maksudnya penyesuaian untuk meningkatkan kecekapan pertukaran gas. Apa yang awak kena bagi? Pertama awak kena bagi dia punya ciri Uh, struktur yang ada. Kedua, apa dia punya function. Ciri function. Nak empat markah. So, kalau kata empat markah maksudnya dua ciri dan dua fungsi. Kita, kita baca jawapan yang ada eh. Okay, the filament has many thin and flat projections called lamella. The large number of lamella gives the large surface area for gases exchange. The lamella are thin and have large number of blood capillaries for efficiency gases exchange. Jawapan yang sangat bagus. Okey, first kita tengok eh. Pertama yang kena ada ialah ciri. Adakah Asia Kai ini dah bagi dah dia punya cirinya pertama as many thin and flat projections called lamella. Dah dapat satu markah. Dia punya kata kunci ialah kalau kata banyak lamella. Kalau kata ada lamella saja, jawapan kurang tepat. Kena buat banyak lamella. So, Tin and flat tu dia punya bonus sajalah. Kalau awak ter-direct lamella pun boleh juga. So tu satu markah. So tengok pula kepada yang kedua. Dia punya fungsi. Fungsinya apa? dikatakan kat sini. Okay. Large number of lamella gives the large surface area for gases exchange. So tu dia punya fungsi. Lamella yang banyak boleh meningkatkan uh, permukaan. Luas permukaan bagi proses pertukaran gas. Tu ialah markah yang kedua dia punya fungsi. So dah dapat dua markah. Okey, yang seterusnya ciri kedua. Ada lagi. Lamela ati nipis. Awak jawab nipis dah dapat lagi markah yang ketiga. Pastu and have large number of blood capillaries. Ah ha, tu pun saya dah boleh dapat ciri yang ketiga eh. Okay, for efficiency gases exchange. Yang tu ialah dia punya fungsi ataupun ada lagi sebenarnya selain merujuk kepada banyaknya kapilari darah dia punya permukaan tu nipis. Awak boleh juga bagi tahu dia ada permukaan yang lembap. Ha, sebenarnya awak dapatlah soalan macam mana pun berkaitan dengan respirasi ni dia sebenarnya sama saja. Pertama kena ada nipis. Sel yang nipis, hanya setebal satu sel sahaja. Yang kedua, awak boleh ceritakan pasal ada banyak kapilari darah banyak large number of black capillaries. Lepas tu lagi awak boleh ceritakan yang mana dia lembab. Ha, lepas tu selain lembab, boleh juga awak bagi tahu dia ada banyak bilangan bagi permukaan respirasi. Ha, tu sahaja awak bagilah soalan adaptasi macam mana pun untuk apa-apa sahaja haiwan atau manusia. Inilah cara nak jawab. Bagi struktur, bagi dia punya fungsi. Okey, jelas tak untuk soalan adaptasi? Kalau jelas boleh uh, bagi tahu dekat chat. Kalau ada soalan pun boleh bagi tahu dekat chat. Soalan uh, adaptasi ni dia mungkin boleh juga. Ni kalau untuk bahasa Melayu eh, dia bagi pattern yang lain namanya ialah penyesuaian. Penyesuaian dengan adaptasi benda yang sama sahaja yang dia minta. Ciri dan juga dia punya fungsi. Okey. Dan yang seterusnya Okey, cikgu aku uh, ulas sikit tadi berkaitan dengan respirasi tadi. Uh, respirasi ni pun sebenarnya antara soalan yang banyak juga eh yang boleh ditanya sebabnya uh, first dia bukan hanya sekadar manusia saja kalau kita tengok balik respirasi pasal ikan. Lagi kita ada respirasi berkaitan dengan uh, belalang. Respirasi berkaitan dengan Manusia berkaitan dengan katak Untuk setiap satu bagi haiwan tersebut Memang wajib awak tahu First berkaitan dengan struktur respirasi Yang kedua berkaitan dengan permukaan respirasi Dan yang ketiga ialah mekanisme ha, Mekanisme ni dia lebih kepada proses Tadi tu hanya secara uh, simple lah faktanya Kalau mekanisme proses ni Awak kena bagi tahu step by step. Contohnya, macam mana mekanisme pertukaran gas berlaku pada ikan. So, awak kena ceritalah yang mana kalau ikan buka mulut, apa yang berlaku? Dia punya rongga dekat bawah ni akan ke bawah. Lepas tu operculum dia tertutup. air akan masuk. Air yang macam mana? Air yang membawa oksigen. So, bila mulut ikan tertutup, tertutup. lepas tu operculum dia akan jadi makin mengecil. Lepas tu nanti air yang beroksigen tu barulah dia akan bergerak pergi ke lamela dan juga filamin untuk menjalankan proses pertukaran gas. Untuk haiwan lain pun itulah yang awak kena tahu dia punya mekanisma. Dan yang paling penting awak kena tahu manusia lah. Manusia ni mungkin dah pernah belajar waktu form 3. Untuk haiwan lain ni dia tambahan semasa awak form 4 ni. Okey, so jelas ada apa-apa persoalan. Kalau ada boleh terus type saja dekat ruangan chat. Ha, berkaitan dengan respirasi ataupun berkaitan dengan apa-apa je -apa yang tadi, cikgu uh, bagi tahu. Okey, untuk yang terakhir, ini lah soalan empat aa, berkaitan dengan bab 15. Kalau masih ingat kan, bab berkaitan dengan pembiakan. Aa, berkaitan dengan pembiakan manusia, pembiakan seks dan juga pertumbuhan. Yang mana kalau tengok dekat sini merujuk kepada fetus. Okey, apa dia fetus? Apa beza fetus dengan bayi? Fetus ni merujuk kepada janin, masih lagi belum dilahirkan. Masih berada dalam rahim lagi, masih berada dalam uterus. Kalau bayi tu dia dah lahir. So kalau dalam kandungan kita panggil dia sebagai fetus. Raja menjadikan manusia dalam uterus ibu. Ha, uterus ni rahim lah kalau awak masih ingat dalam uterus ni. Antara uterus yang ada fetus, dia disambungkan kepada ibunya melalui tali pusat. Dalam tali pusat tu, kita ada dua uh, salur darah, dua kapilari. Salur lah, salur lebih besar. Salur darah dia yang kita ada ialah atri dan juga vena. Itu ialah untuk dia punya proses pertukaran. Apa-apa saja pertukaran, nutrien bahan kumuh semua berlaku dalam tali pusat. Sebab itulah bila mana bayi lahir, kita akan potong tali pusat tu. Sebab apa? Sebab bila lahir, dia dah tak berguna dah. Ha, dia hanya digunakan semasa dalam kandungan sahaja, dalam uterus sahaja. So kalau awak nampak dekat sini, okey So sini lah uterus. Yang mana sifat uterus ni dia boleh mengembang So yang mana awak nampak kenapa ada baby bump pada ibu mengandung tu disebabkan dia punya uterusnya yang mengembang. Rahim dia yang mengembang. So dalam ni ada apa kita panggil dia sebagai amnion fluid ataupun bendalir amnion ataupun senangnya kalau kita uh, biasa panggil ni ialah air ketuban. So air ketuban uh, amniotic fluid ataupun bendalir amnion ni ialah benda yang sama. Apa fungsi bendalir amnion ni berada dekat dalam ni dia lebih kepada saya untuk menyerap hentakan. Kenapa? Contoh lah, kalau ibu yang mengandung ni bergerak ke ataupun ada alami apa-apa gegaran, biasanya baby dekat dalam tu, fetus tu masih lagi dalam keadaan yang selamat. Sebab apa selamat? Sebab adanya bendalir amnion ni yang akan menyerap hentakan. Melainkan kalau dia uh, trauma yang terlalu dahsyat yang tu mungkin boleh jadi keguguran lah tapi selagi mana dia punya gegaran hentakan tu tak terlalu kuat dia masih lagi berada dalam keadaan yang stabil. Baby fetus memang paling selesa duduk dalam uterus. Okey. Ha so inilah salur darah ibu. Okey, so ni yang ditunjukkan ni ini ialah plasenta. Apa dia plasenta? Plasenta ni yang biasanya kita panggil dia sebagai uri. Ha ialah plasenta. Uli ni kalau kita kalau baby lahir dia pun dah tak digunakan. Sebab apa? Plasenta ni hanya berfungsi semasa dalam uterus sahaja. Okey. Tengok kepada soalan yang pertama, dia minta terangkan fungsi plasenta. Soalan ni dia mungkin juga bagi pattern yang sama dia tanya apa kepentingan plasenta apa fungsi placenta? Benda yang sama. Cuma kat sini dia spesifik iaitu dia minta kepada pertahanan badan fetus. Apa kebaikan placenta ni kepada fetus? Nah, so yang mana ada cuba try tulis dekat chat. Apa yang awak tahu agak-agaknya? Apa dia punya kepentingan placenta, fungsi placenta kepada fetus? Kenapa agak-agaknya ada placenta kepada fetus? Soalan nak minta empat markah. So agak-agaknya berapa fungsi yang awak nak kena bagi? Ha, sebenarnya dia minta ni empat jugalah. Empat fungsi untuk empat markah. Okey, so untuk yang pertama, apa dia punya fungsi placenta yang pertama kepada uh, pertahanan badan fetus? So kita tahu, awak nampak dekat sini, dia macam ada barrier antara fetus dan juga Ibu. So dekat sini bila kata ada barrier kita boleh tahu dia punya fungsi ni ialah boleh memisahkan. Dia nak memisahkan apa? Sebenarnya dia boleh memisahkan sistem peredaran darah antara fetus dan juga ibu. Kenapa penting eh? Kenapa kena ada pemisahan antara fetus dan juga uh, peredaran darah ibu? Antara sebabnya ialah kemungkinan kita punya fetus... Dia berbeza kumpulan darah daripada ibu. So kalau kumpulan darah yang berbeza, risiko yang berbeza. Kalau masih ingat, dia boleh membawa agak kepada komplikasi lah. Dia tak semestinya semuanya komplikasi. Dia kemungkinan ada komplikasi. So untuk meminimumkan adanya risiko dekat situ, uh, sebab itulah adanya plasenta yang boleh memisahkan antara. Darah ibu dengan darah fetus. Tu baru satu markah. Lagi agak-agaknya, apa lagi yang ada pada placenta yang boleh membantu kepada pertahanan badan fetus. Ha, yang kedua, sama juga berkait dengan riset tadi, dengan kumpulan darah. Kalau kumpulan darah tak sama, kemungkinan boleh adanya penggumpalan ataupun aglutinasi. So, bila ada plasenta risiko tu boleh dikurangkan so selain dia boleh memisahkan sistem peredaran darah fetus dengan ibu dia juga boleh memisahkan antara uh, antara kumpulan darah yang berbeza iaitu dia boleh mengelakkan pengaglutinan ataupun boleh mengelakkan berlakunya penggumpalan darah antara ibu dan juga fetus itulah yang kedua Tengok lagi yang ketiga, apa lagi agak-agaknya. So kata kat sini, berkaitan yang pertahanan badan mesti adanya antibody. So, kita tahu salah satu yang ada uh, pada ibu dengan fetus ni ialah ibu boleh membekalkan antibodi kepada fetus. So, kepentingan yang ketiga ialah dia boleh membenarkan antibody ni meresap masuk ke dalam fetus ataupun berkaitan dengan pertahanan badan fetus. Dan yang terakhir, yang keempat, ah yang ni kita boleh Terus bagi tahu bila mana antibodi masuk ke dalam fetus, dia merujuk kepada pertahanan. Tapi pertahanan badan yang mana? Kita ada banyak kan. Kita ada aktif, kita ada pasif, semula jadi ataupun buatan. So, untuk antibodi masuk ke dalam fetus melalui plasenta, dia ialah keimunan pasif. Okey, cek kita kat sini. Keimunan pasif semula jadi. Kenapa keimunan pasif semula jadi? Pasif ni sebab dia menerima antibody. Yang so, semula jadi sebab dia berlaku dalam badan. Ataupun yang lain untuk berkaitan dengan uh, placenta ni ataupun berkaitan dengan pasif semula jadi ialah bila mana bayi minum susu ibu daripada uh, ibu dia lah. Ha, so pun kita panggil dia sebagai pasif semula jadi. Sebenarnya dalam kalau kita tengok kat sini. Eh, ni yang cikgu bagi ni hanya sebahagian sahaja. Uh, daripada segi cara awak nak menjawab. Berkaitan dengan soalan kertas dua. Sebenarnya macam-macam. Setiap satu uh, bab tu. Macam-macam benda boleh keluarkan sama ada untuk. Kertas 2 bahagian A ataupun bahagian B. Paling penting, cara teks tu awak menjawab. Contoh eh, kalau awak dapat soalan. Bila awak tengok tu, awak dah kena kenal pasti. Dia berada dekat bab mana. Sebab ini masih lagi form 4. Kalau awak tengok semua ni, apa yang belajar dekat form 4. Tapi uh, real situasi dalam SPM nanti, dia akan campurkan dengan bab tingkatan 5. Dan dekat dalam bab tingkatan 5, dia tak akan buat, Okey soalan nombor 1 ni, Berkaitan dengan form 4 Soalan no. 2 berkaitan dengan form 5 Tak, dia akan campurkan Apa yang awak belajar dekat form 4 ni Mungkin juga keluar dekat form 5 So, awak tengok sahaja gambar rajah, Kena kenal pasti dulu Dia berkait dengan bab mana Dan kenal pasti dulu gambar yang ada Satu so, lah kalau contoh macam cikgu bagi ni Awak dapat je soalan Kena kenal pasti eh Apa yang ada dekat dalam gambar rajah. Apa sebenarnya yang gambar rajah ni minta? Kalau dia ada bagi gambar, awak kalau boleh labelkan dulu semua-semua tu yang awak tahu. Baru tengok kepada soalan. Apa yang soalan minta? Sebab apa biasanya berdasarkan apa yang awak analyze dalam gambar rajah, itulah yang akan ditanya dalam soalan. Sebab tu cik kata sebenarnya bio ni dia taklah terlalu susah dan dia tidaklah terlalu mudah. Kenapa dia tak terlalu susah? Sebab dia ada banyak gambar rajah yang boleh membantu. Gambar-gambar rajah yang diberi sebagai rangsangan memang untuk tolong awak jawab. Tak kisahlah pada bahagian A ataupun pada bahagian B. Kertas satu, kertas dua, kertas tiga. Semua gunakan konsep yang sama. So, sangat simple. Tapi sebenarnya dalam masa yang sama, Uh, Bayu ni juga boleh menyebabkan awak mudah untuk hilang markah. Kenapa senang nak hilang markah ni? Sebab ada masa-masa ni mungkin awak macam terlalu excited dapat soalan, oh senang sangat. So awak try jawab. Awak keluarkan banyak sangat fakta tapi fakta tu tak relate pun dengan apa yang soalan minta. So sayanglah kalau dekat situ. Sebab tu cik kata dapat sahaja soalan tengok betul-betul apa yang ada pada gambar rajah yang diberi. Kelaskan, lepas tu tengok pada soalan, kalau boleh highlightkan soalan tu, highlightkan. Tengok apa soalan minta. Seterusnya tengok pula kepada markah. Berapa markah yang dia nak minta. Kalau dua markah, memadai dua. Kalau satu, satu sahaja. Okey, ada jawapan daripada Syekai lagi. Okey, ni lah untuk placenta. The placenta separate the blood circulation between fetal and maternal. Okey, betul. It protects the fetus from dangerous chemical substances such as toxins from maternal blood. Okay, betul. Itu pun ada punya fungsi. Tadi separate blood circulation tu, uh, point yang pertama dapat satu markah. Protect fetus from dangerous chemical substances, markah yang kedua. Lepas tu, prevents from the blood vessel of fetus from bursting due to high blood pressure from mother. Pun dapat markah yang ketiga. Tengok pula yang keempat prevents from agglutination between baby blood and mother's blood. Pun dapat markah yang keempat. Yang bawah sekali tu, the placenta gives the natural passive immunity to fetus tu merujuk kepada poin yang kelima. Tapi markah hanya sekadar sampai empat sahaja. Okey. Okey, ya. Soalan untuk jawapan yang terakhir. Okey, cikgu ulang sikit eh untuk soalan yang terakhir tadi. Mungkin ada yang tak dapat. Okey. So daripada fungsi plasenta, okey, yang pertama, kalau yang mana yang ambil bahasa Inggeris, awak boleh try tengok jawapan CKI tu sama juga. Untuk yang ambil bahasa Melayu, okey, first awak boleh buat yang mana sebenarnya plasenta ni dia boleh memisahkan. Memisahkan apa? Memisahkan antara peredaran darah ibu kini peredaran darah ibu dengan peredaran darah fittest istilah poin yang pertama memisahkan peredaran darah okey yang kedua uh, selain untuk memisahkan boleh bagi terjadi juga dia boleh mengelakkan mengelakkan apa mengelakkan daripada berlakunya pengaglutinan kalau tak ingat istilah pengaglutinan agglutination tu awak boleh ingat saja penggumpalan mengelakkan berlakunya penggumpalan darah. Yang ketiga, awak boleh juga buat yang mana dia membantu untuk antibodi menyerap masuk ke dalam fetus pun boleh. Yang tu poin yang sama untuk uh, adanya kehadiran keimunan pasif semula jadi. Ataupun kalau nak bagi tahu berkaitan dengan dia boleh mengelakkan daripada kemasukan bahan-bahan yang berbahaya daripada peredaran darah ibu ke dalam peredaran darah fetus. Okey, so kalau ada yang tak jelas, boleh type lagi dekat ruangan chat. Kalau jelas, boleh komen jelas dekat chat. Apa-apa soalan boleh sementara kita ada masa sikit lagi yang lebih kurang ada seminit. In case kalau awak ada apa-apa soalan lain, boleh tulis di dekat ruangan chat. Okey jelas. Nah, bagus. So cikgu harap untuk kelas petang ni selama sejam. Sejam sebenarnya gelak masih agak packed untuk kita bincangkan banyak benda. Tapi at least awak dapat sedikit untuk hari ni pun. Okey dah. At least kita ada revision. Nah, sebelum awak melangkah ke form 5 kan untuk tahun depan. itulah cabaran untuk tahun ni. Mungkin bila kita berhadapan dengan uh, keadaan COVID ni kan, belajar semua banyaknya secara online. Secara online mungkin dia tak rasa feel lah macam betul-betul awak belajar berdepan. Tapi jangan risau. So ilmu yang kita dapat tu sebenarnya benda yang sama sahaja. Okey so uh, untuk last berkaitan dengan soalan bio kertas dua ni, benda paling penting ialah awak study lah mana-mana pun, bab mana-mana yang penting kena faham konsep. Boleh tengok apa konsep dia. Bab satu macam mana. Bab dua apa dia punya konsep. Dan banyakkan buat latihan. Bila banyak buat latihan, dia sangat membantu. Awak boleh nampak gambaran. Sampai kadang-kadang kalau dah banyak buat latihan, oh awak tak perlu tengok dah buku teks dan buku rujukan. Tengok soalan dah boleh terus jawab. Dah boleh dapat full mark dah. So jangan rasa bio ni susah. Kena ada minat dan kita boleh sebenarnya skor. So terima kasih pada semua yang join untuk kelas live petang ni. So cikgu doakan semua yang ada ni boleh dapat A plus untuk akhir tahun awak dan juga untuk SPM tahun depan. Okey terima kasih pada semua yang join. Okey kita jumpa lagi ada masa insyaAllah. Okey bye.